Hai semua. Okey, hari ni saya nak cuba buat roti yang tanpa diuli. Sebenarnya resipi ni saya dapat daripada internet, recipetineat.com kalau tak silap. Sebab musim-musim PKP ni susah nak dapat gantinya. So kita cuba buat roti sendiri dulu. Okey, so bahan-bahan yang diperlukan adalah 600 gram tepung. Tepung ni boleh guna tepung roti ataupun tepung biasa pun boleh. 600 gram. Kemudian 2 biji telur. Pastikan telur ni dia pada suhu bilik. Okey, kemudian 55 gram gula kasta. 125 gram ataupun 125 ml air suam. 1 paket dry yeast ataupun mauripan ni. Ini pula 50 gram unsalted butter yang mana kita dah cairkan dan dah biarkan sejuk. Sedikit garam. Dan juga 250 ml susu suam. Okey, jom kita mula. Tuangkan dry yeast dalam mangkuk. Kemudian masukkan gula kasta. Kemudian masukkan air suam. Okey, kemudian letak di tepi dulu dan biarkan dia kembang sehingga 5 minit. Okey, selepas 5 minit, yeast kita dah kembang. So boleh proceed untuk seterusnya. Masukkan tepung. Masukkan juga 1/2 sudu kecil garam. Kemudian masukkan pula susu suam. Okey, kemudian masukkan telur pula kita pukul dulu. Okey. Dan akhir sekali masukkan yeast. Okey, adunan kita dah nampak sebati. So, cukuplah ni. Okey, kemudian tutup dengan kitchen towel dan biarkan selama 1 jam setengah. Okey, selepas 1 setengah jam, dough dah kembang. Okey, tumbuk-tumbuk sikit. Tarik dia. Tabur sedikit tepung di atas papan kerja ni. Kemudian keluarkan dough, letak di atasnya. Okey, tabur sedikit tepung. Okey, kemudian potong sedikit. Okey, ni dough yang kita dah buat tadi dan seeloknya kita coverkan dengan cling wrap, tapi saya tak ada. Cuma saya gunakan towel lah. Kita cover dulu dan rehatkan lagi selama 30 ke 40 minit. Okey, setelah 45 minit, dough kita kembang lagi.
macam ni. Okey, lepas ni kita akan bakar selama 15 minit. Sebelum bakar, kita akan sembur dengan minyak sikit. Kita tengok belakang dia.